Hai dan selamat datang ke blog saya matsalicarimakan.com. Blog yang ni ialah blog pasal perjalanan saya di Malaysia bagi tempat menarik dan makan makanan yang sedap. Niat saya bila buat blog ni untuk tingkatkan kefahaman bahasa Melayu saya dan kumpul cadangan tempat menarik atau makanan sedap dari korang. Ingatkan, saya tak fasih sangat dalam bahasa Melayu, so maafkan saya kalau cakap salah atau silap. Dan semasa ke semasa ayat saya terbalik atau tak betul, so kalau korang ada cadangan untuk tingkatkan bahasa saya, tolonglah dan letak komen di bawah. Okey, mulalah video ini. Empat sebab saya sayang Malaysia. Okey, bahagian satu, cuaca kat Malaysia. Saya tahu yang ni pelik sebab biasanya orang putih tak boleh tahan cuaca kat Malaysia sebab kat Malaysia panas gila. Tapi cuaca kat sini memang sesuai untuk saya. Sebab kat UK kita ada empat musim. Nombor satu hujan, nombor dua hujan dan panas sikit, nombor tiga hujan lagi, dan nombor empat sejuk hujan dan sebenarnya sejuk gila. Tapi kat Malaysia ada satu panas seluruh tahun dan saya suka macam tu. Bila saya baru sampai kat Malaysia tak boleh tahan sebab panas gila. Tapi sekarang okey lah. Saya suka boleh pergi luar, tak kena pakai jaket atau macam tu. So, saya suka cuaca kat Malaysia. Bahagian dua, makanan kat Malaysia. Okay, benda ni yang paling favourite saya kat Malaysia. Makanan Malaysia memang sedap. Confirm sedap gila kat Malaysia. Apa saya suka pasal makanan Malaysia? Ialah Malaysia ada banyak jenis makanan. Lagi, kalau nak, orang boleh makan apa-apa, bila-bila, mana-mana dia nak. Kalau nak lepak dan makan lewat malam, boleh pergi mama, boleh lepak dengan kawan, dia ada banyak makan kat sana. Lagi, kalau nak makan curry puff atau donut, dia ada makcik dekat stesen LRT, dia jual banyak, boleh beli dari dia. Lagi, kalau nak makan buah tropika macam durian, boleh beli dari tepi jalan, boleh makan kat sana, boleh bungkus makan kat rumah. Apa lagi? Oh, yang terutama, kalau dekat hari raya, boleh beli lemang dan rendang dari abang lemang kat tepi jalan juga. Sebenarnya, kalau saya ada masa, saya boleh cakap banyak lagi pasal makanan Malaysia. Tapi, saya rasa mungkin lain kali lah. Bahagian tiga, jalan-jalan dan tempat menarik. Nasib baik Malaysia ada banyak tempat menarik untuk melawat. Kalau nak pergi pantai, ada banyak pilihan. Kalau nak pergi pulau, ada banyak juga. Sama dengan hiking, kemah, naik gunung, meneroka hutan atau gua dan banyak lagi. Sebenarnya, bila saya duduk kat Leicester, kat UK, kat sana, macam memang tanda rata lah. Ada padang je. So, boleh pergi hiking, tapi tak menarik sangat berbanding dengan Malaysia. Actually, UK ada banyak tempat boleh jalan-jalan, tapi saya rasa dia jauh sikit dari tempat saya duduk kat UK. Tapi kat Malaysia, saya rasa lebih senang untuk pergi, boleh naik kereta, naik bas. Sebab dia tak jauh sangat. Kalau nak pergi negeri lain, senanglah nak pergi negeri lain. Okey, bahagian terakhir dan nombor empat. Orang Malaysia mesra. Inilah benda saya suka pasal Malaysia. Biasanya orang kat sini memang mesra. Dan dia nak tolong orang asing bila dia datang sini. Saya pernah pergi ke negara lain macam Eropah, ke Asia dan kat sana
orang tak Malaysia sangat. Tapi kat Malaysia, kalau cakap dengan orang lain, dia ada muka bersenyum. Lagi kalau dia dengar saya cakap bahasa Melayu, senyum dia jadi lebih besar. Tak tahu macam mana nak cakap. Macam saya rasa diterima kat negara ini. So, sebab itu saya suka negara ini. Okay, dah habis video ni. Sebenarnya saya ada lebih dari 10 dan ke atas benda saya sayang pasal Malaysia. Tapi saya rasa tak cukup masa untuk cakap kat video ni. Kalau saya cakap pasal semua benda, mungkin korang akan tidur bila tengok video tu. Mungkin satu hari nanti saya buat video atau blog lain pasal benda semua saya sayang pasal Malaysia. Tapi untuk sekarang dah habis video ni. Okay. So, harap-harap korang suka video yang ni. Dan kalau ada maklum balas atau cadangan, boleh komen di bawah video ni untuk saya. Dan saya nak cakap terima kasih banyak-banyak dan harap-harap kita jumpa lagi.